Kaula dah pandai nyanyi ke Bamel? Dah. Kaula dia, alhamdulillah. Saya ni sebagai parent, saya tak sukalah nak push dia sangat supaya minat bidang kita orang ni. Tapi okeylah, cukup sekadar saya belikan dia piano, grand piano baby tu. Dia punya, Kaula ada mic sendiri. And yeah, seminggu 3 kali dia akan duduk dengan kita orang untuk praktis nyanyi. Macam itulah. Kita jangan push sangat anak ni, nanti dia pressure. Faham tak? Okay. Alright. Alang-alang tu Bamel add je. Okay. Nanti warga UTHM Bamel ada bawa gift untuk sesiapa yang bernasib baik hari ini, ada rezeki. Saya akan bagi 2 perfume keluaran Syamil dan Ernie dekat UTHM kejap lagi. Alright. Bamel lah punca Kak Ernie lupa lirik lagu Dawai. Saya ambil benda tu. Itu salah saya. Kenapa Syamil salah? Kenapa Ernie boleh salah lirik lagu Dawai tu? Sebab Syamil. So nanti warga UTHM yang mana ada rezeki sekejap lagi, saya akan bagi 2. Nama ni pun biasalah, Iconic Duo Edition. Nanti siapa yang bertuah kejap, Allahu Akbar, sekejap lagi dia akan dapat. Bami bawa 2 je. So siapa yang akan ada sekejap lagi? UTHM ada tak? Dia ada 1 je. Kita orang keluarkan 1 je. Very limited, dalam beberapa ratus botol saja untuk fans kita orang yang memang betul-betul support kita. Let's share the same fragrance. You see? Ni macam ala-ala Bam yang agak ni punya bau lah. Kita orang suka bau macam ni. Okay. So, kejap lagi. Siapa yang bertuah akan dapat 2 orang tu. By the way, korang dah dengar lagu Belakang Tabir? Lagu baru Bamel, dah dengar ke belum? Ke ada yang belum dengar lagi? Ke ada yang tak tahu Bamel keluar lagu baru? Harga asal RM99, saya dapat RM45 je. Yes, beli sekarang. Kat UTHM mesti ramai anak ikan. Kak Wan dah lama menjanda. Ya Allah, Kak Wan. Kak Wan, kenapa Kak Wan? Kak Wan cari anak ikan ke? Try pergi pasal pagi. Fazrin Yusof, thank you. Bamel kat mana? Kenapa Kak Nini tak ikut? Bamel dekat Batu Pahat. Bamel ada event sekejap lagi dekat UTHM Batu Pahat. So, Bamel pergi sekejap. Settle, Bamel balik-balik lah. Kali ni dekat rumah. Hari ni dia free. So, kita orang macam tu lah. Kadang-kadang Bamel free, Kak Nini kerja. Kak Nini free, Bamel kerja. Dua-dua tak free, dua-dua kerja. Bamel dah macam model. Bamel saing-saing dengan Merkin model. So tapi Merkin cakap, bro, can you please just give me ruang sekejap untuk go international. And I just like, bro, I'm your buddy, bro, just go first. Macam tu lah. Bamel tips bibir pink please. Selalu jilat. Alright. Syamil ada staff prom. Okay. Bamel akan cuba nak elak baca perkara-perkara yang akan memberikan satu emosi yang cukup tegang buat para wanita. Kita akan cuba. Bamel tak live dengan Jin ke malam ni? Subhanallah, semalam punya cerita kan. Saya nak cakap macam mana. Saya dah lah blur, saya tak tahu apa benda dia buat. Saya tak tahu nak main game tu. Saya cakap dengan dia kadang-kadang, lepas tu dia mute kot. Sebab bila saya cakap dengan dia, dia cakap dengan viewers dia. And tiba-tiba dia cakap dengan saya. So saya jadi macam too many things happen. Saya tak boleh nak multitask benda tu. So tak apa, lupakan. Alright, kali ni dekat rumah. Semalam saya tengok Bamel kat UKM. Thank you so much, Rocket.
Hari ni datanglah ITHM pula, Batu Pahat. Alah, Jebat Rock, thank you. Saya minta Bamir, suara sumpah sedap. Thank you. Thank you so much. Pukul berapa Bamir kena gerak? Alah, sekejap eh, dalam 9.30, 9.35. Datang Melaka, Roger. Ada apa tu kat Melaka? Nenek Lilimon. Saya suka lagu Belakang Tabir. Alright, thank you so much. Terbanglah kasih, menggapai awan di langit yang beribu. Aku pastikan tiada badai yang akan menghalangmu. Namun jangan pernah kau lupa untuk menoleh kepadaku. Biarpun ku hanya sekadar belakang tabir. Haslinda Osman, betul. Malam ni saya akan bergerak ke UTHM. Ada diorang pergi. Biasalah sekarang ni dah hujung-hujung tahun. Majlis konvo, student-student. So, adalah rezeki saya untuk nyanyi bersama mereka. Perfume ni bawa apa? Perfume ni dia tak ke arah perempuan sangat dan tak ke arah lelaki sangat. So dua-dua boleh pakai, tapi depends. Sebenarnya kalau nak cerita pasal perfume, walau macam mana kita explain pun, memang kena beli dulu dan memang kena bau sendiri. Sebab ada beberapa perkara yang kita susah nak explain bila kita beli online kan. Antaranya perfume, antaranya apa lagi? Ubat gigi, deodorant, benda-benda yang macam susah untuk kita explain dekat social media kan. Tapi basically bau dia adalah bau citrus sikit, ada bau bergamot. Kak Nini yang handal explain benda-benda ni. Ada lagi satu cara kalau korang nak bau, dekatkan hidung korang dekat screen sekarang. Come on. Try buat. Okay, go. Alright. Okay. But okay, buat di sana. Can I explain? Wangi kan? Serious kan? Tolcha kan? Faham tak? Okay, sekarang korang describe bau dia, bau yang macam mana? Go. Kau rasa dia punya note tu ada note yang macam mana? Bau mahal. Ya. Yeah. Citrusy gitu. Faham? Bau macam tom yum, tom yum. Oh, means dia macam ada bau serai? Bau-bau hamas macam tempoyak pun ada. Syafiq. Itu sebab bila awak dekatkan, awak bau tangan saya tu. Saya buat macam ni, awak jangan bau tangan saya. Awak bau ni, botol ni. Ah. Okay. So macam tu bau dia. So korang describe sendiri bau dia. Susah Bami nak explain. Dan beli tak sabar nak tunggu sampai. Thank you so much, Fatihah. Fatihah Hi Aziz. Ha, susah sebut. Budak wangi, nama awak pun budak wangi. Takkan awak tak nak bau sendiri nanti? Sweet lavender, bau fruity. Okay, dia not too fruity. Awak kena check hidung awak. Lagi sekali, one more time for you. Okay. Go. Okay, now teka. Go, teka. Ada wood-wood sikit. Oh, no, no, no. Wood-wood mungkin next. mungkin next keluaran. Ada beberapa perkara yang anda kena faham mengenai perfume yang berunsurkan wood. Dia tak sesuai dekat semua jenis lapis, jenis kulit. Dan sebab kita, setiap orang ada dia punya bau odor kita tu kan. So, woody-woody punya smell ni kadang-kadang
tak sesuai dekat semua jenis climate badan. Kadang-kadang kita kalau udi-udi sebab bau dia very macam kuat kan. Kadang bila kita tekan dekat kawan, lain bau kat tangan. Bila tekan kat badan, badan kita, lain bau. Kadang ada orang bau semerbak sebab badan dia mungkin panas. We never know kan. So, jangan fikir sangat terlampau mendalam mengenai perfume ni. Beli dulu iconic duo perfume dan anda akan tahu apa itu erti orang patah leher bila awak jalan kaki. Orang macam macam tu. Siapa ni? Tak faham lah, cuba bagi murah lagi. Okay, saya akan cuba. So, saya rasa dah 9:30 dah ni. Saya nak siap-siap-siap. Bau syurga ya. Dahsyat. So, GRWM. Get ready with me. Ting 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 ting. Dah ready dah. Ting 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 ting. Apa khabar you Tisham? I can hear you. Oh, yeah, like that. Okay. So, warga-warga UTHM, ayo kita jaga call time. Jumpa anda semua di sana. Okay. Azri, Zakaria, ya saya. Kenapa tu? Apa yang awak panggil saya tu? UUM dah lah tak ikut lah. UUM dah ramai sangat hari tu. Artis. Saya rasa ini last location untuk university tour. Alright, so insyaAllah kita live lagi nanti bila ada waktu dan masa terluang sehingga kita berjumpa lagi. Tapi dapat jumpa Abang Alif Shah Jamil, teman Coex. Full lama. Alright, alright pula. Okay lah, Abang Amil nak gerak dulu sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.